Jadi saya mendapati masalah besar kerjaan yang ada sekarang ni yang perlu kita tukar ialah masalah dia terlalu banyak kroni. Dia telah mengentah 50 tahun lebih. Dan semasa saya Kementerian Law Bandar, memang itu jelas. Kita memang ada peruntukan untuk pembangunan Law Bandar bagi negeri Kelantan. Dan sehingga akhir tahun, peruntukan tidak dibenar untuk dibelanja. Jadi situ secara satu ketidakadilan kepada satu negeri. Kita dalam sistem persekutuan ni kena adil. Jadi macam itulah saya tidak berapa suka. Sebab itu saya banyak aktif dalam kempen PAS ni Negeri Terengganu. Sebab Negeri Terengganu yang pertama sekali menerima saya. Saya jadi salah satu penasihat, kumpulan penasihat. Saya pertama sekali, saya beritahu diorang, saya kata apa yang kita tak suka UMNO buat tu, jangan kita ulang kalau kita memerintah. Dan satu lagi, kita kembalikan balik benda-benda yang itu kepada pihak pegawai kerjaan. Macam borang, sokongan untuk beasiswa, apa-apa, bantuan. Bukan JKK lagi saya. Sama ada DO ke atau pengulu, jangan JKK. Maknanya saya dapat ti UMNO ni seolah-olah dia merintah untuk orang dia je. Patutnya sistem berpolitik ni, pilihan raya tu menentukan parti mana bentuk kerjaan. Selepas bentuk kerjaan tu, semua orang sama rata. Macam sistem negeri barat, sebab kita terima sistem barat ni. Dia tak ada parti lagi dah. Tak ada orang PAS, tak ada orang UMNO. Dia merintah semua. Tapi dalam pengalaman saya di kementerian-kementerian, orang UMNO yang ni dia kadang-kadang dia melampau-lampau kadang tu. Kalau masa saya jadi TKSU dulu, dia pernah datang, dia nak ini. Saya cakap, siapa kat pejabat ni? Bos saya, bos lah, awak ke bos? Itu kalau yang jadi ahli pentadbiran tu, macam Timbalan Menteri-Menteri tu, memang bos saya. Ini yang tak pasal-pasal ni, setiausaha cawangan, setiausaha bahagian semua, dia pun nak merintah juga. Yang benar dalam sistem politik, apa yang saya belajar di universiti, saya pun pernah belajar sistem politik Malaysia, sistem kewangan ni. Sistem ni sama membentuk kerjaan bagi yang dalam kerjaan tu. Yang lain tak patut tak terlibat. Macam ketua-ketua bahagian UMNO tu tak terlibat. Tapi realitinya mana-mana, tanyalah pegawai kerjaan mana-mana. Diorang ni lah banyak campur tangan. Patut benda-benda macam ni serahkan balik masa mula-mula kita merdeka dulu. Mula-mula kita merdeka dulu, alhamdulillah. Saya dulu dapat beasiswa, gusar je saya. Tak payah cari ketua bahagian UMNO ke. Jadi, itu di Kelantan tu, itu yang masalahnya. Orang PAS tak dapat bantuan baja. Padahal baja tu daripada kerjaan persekutuan.